بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد الحمد لله tuan sedang yang dirahmati Allah sekalian. Uh, kita sambung pengajian kita uh, Pada petang ini uh, masih lagi dalam kitab Siru Sarikin iaitu berkaitan dengan uh, fadilat Bismillahirrahmanirrahim iaitu uh, lafaz, ya, lafzul jalalah iaitu dengan nama Allah uh, yang lagi maha pengasih maha penyayang ya. Jadi fadilat dia. Jadi kita dah baca hari itu berapa fadilatnya... ...dan kita sambung lagi pada malam ini... ...dengan berapa fadilatnya. Mudah-mudahan dengan... ...fadilat-fadilat uh, yang dapat kita pahami ini... ...dapat kita sentiasa... Uh, uh, ...memulakan sesuatu perbuatan kita... ...dengan lafaz... ...Bismillahirrahmanirrahim. Iaitu dengan nama Allah, Ar-Rahman Ar-Rahim. Hadis Nabi SAW... قال <applause> صلى الله عليه وسلم من قال بسم الله الرحمن الرحيم مرة فلم يبق من ذنوبه ذرة ذرة سيدنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال بسم الله الرحمن الرحيم مرة فلم يقم من ذنوبه ذرة dan maksudnya dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa berkata bismillahirrahmanirrahim sekali maka tidak tinggal daripada uh, uh, daripada dosanya uh, kadar semut yang kecil jua pun yakni uh, daripada dosa-dosa kecil maksudnya dosa-dosa kecil dia tu maksudnya uh, terhapus ya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, dosa kecil yang kita sengaja, apa tu yang kita tak sengaja. Ini hadis Rasulullah yang yang disebut dengan infadilat ini. Jadi kita digalakkan ya, supaya uh, sentiasa uh, bertawabat ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya, dengan lapas Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim. Ya. Ha, tapi uh, seperti mana kita tahu bahawa dosa kita ni eh ya, banyak ya kalau nak kira satu persatu memang tak tak dapat kita nak kira banyaknya ada yang sengaja ada yang tak sengaja yang kita tahu yang kita tak tahu Di atas dasar itu bukan hanya setakat astagfirullahalazim azim saja ha ya. maka kita dituntut ya dengan lapas ya Allah Subhanahu wa taala menjaminkan ya dengan lapas bismillahirrahmanirrahim dengan sanjungan nama Allah itu ar-rahman ar-rahim itu yang maha pengasih maha penyayang itu mengampunkan dosa-dosa kita yang ke, kecil sebab manusia ni kita ni tak sunyi daripada melakukan do, dosa. Ya, kadang-kadang bila nak bertaubat kita terlupa nak bertaubat, bertaubat. Ada juga yang tangguh-tangguh nanti dululah nanti dululah. Ya. Nah, tapi dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim ini, ya yang kalau kita amalkan dalam setiap pelakuan kita, misalnya kita nak buat sesuatu kita mulakan dengan bismillah. Misalnya kita nak makan, ya kita mulakan dengan bismillah. Jadi di sana ya, sudah ada jaminan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita untuk menghapuskan dosa-dosa kita yang kecil yang kecil. Hadis Nabi yang lain waqala sallallahu alaihi wasallam man kataba bismillahirrahmanirrahim fajudi ta'ziman lillahi ghufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhir. Ha, ini hadis yang ini pula menyebutkan fadilatnya iaitu sesiapa yang kataba kata bah dia tulis ya kata bah tulis ya tulis bismillahirrahmanirrahim dan sabda nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa menyurat ha ya? itu tulis bismillahirrahmanirrahim ya dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim ya nabi bila dia nak hantar utusan kepada uh, raja rum ya ditulis Bismillahirrahman. bismillahirrahmanirrahim mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. Jadi maka mengelokkan ia yakni a uh, uh, mengelokkan suratnya suratannya kerana membesarkan ya membesarkan bagi nama Allah taala nescaya diampunkan baginya barang yang terdahulu daripada dosanya. Jadi mana kata dia tulis tu kerana nak membesarkan yang kita bismillahirrahmanirrahim. Eh, nak membesarkan ya, bila kita nak mula tulisan tu surat kita ke dan sebagainya ataupun kita tulis bismillahirrahmanirrahim kita nak letak di tempat-tempat yang tertentu ya maka itu dikatakan kita membesarkan nama Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala bukan hanya sekadar menyebut saja bahkan kita menulis ya mencatatkan ya dengan catat itu kita dapat melihat dan ramai juga orang dapat dapat melihat ya kadang-kadang kita tulis dalam frame di rumah kita bismillahirrahmanirrahim ya maka kita mengangkat ya keagungan Allah Subhanahu Wa Taala itu apa yang disebut kat sini oleh nabi ya ha, dia kata mengelokkan yakni ditulis tu dengan cara yang cantiklah dengan elok ha, ha yakni akan suratannya kerana membesarkan yang nama Allah ya bagi nama Allah Taala diampunkan baginya barang yang terdahulu daripada dosanya. Jadi kalau ada dosanya yang lepas-lepas tu, dia diampunkan dosanya. Dan ber ha, kata barang yang kemudian ha, eh, yang terke, yang terkemudian. Eh, yang dulu tu juga diampunkan dan yang terke, terkemudian. Ha. Jadi di zaman jahiliah dulu orang-orang Arab ni dia tulis syair, tulis syair kan, eh, syair. Kemudian syair-syair yang menang dalam pertandingan tu digantung di Kaabah ya? nak mengagungkan syair itu hebatnya Arab bahasa Arab itu ketinggian bahasa Arab itu ya? ha, Arab itu tinggi sebagai dia sebagai satu bahasa Al bahasa Al Quran ya? jadi digantungkan di di di, Kaabah kawan nak mengagungkan ha, jadi dalam hal ini itu masa jahiliyah kan ha, jadi selepas ya Nabi Muhammad SAW dia mengembangkan syiar Islam ini ya maka dengan Allah itu nama Allah itu di waktu kita di di di, apa, di masjid misalnya kita tulis nah, di rumah-rumah Allah kita tulis Allah yang besar nak mengagungkan ya kalau kita pergi saya ada kesempatan pergi ke Indonesia tengok masjid di Indonesia Masjid Ar-Rahman di Indonesia tu Jakarta tu dia tulis besar ke atas tu Allah besar ya kemudian Ar-Rahman ya Ar-Rahim ya, besar kan dia nak mengagungkan ya jadi apa yang disebut kat sini kalau begini keadaannya itu, itu tulisan yang besar kita pun begitu juga ya, kalau kita nasi, ya, nak tulis surat ke dan sebagainya kita letakkan nama ya, kita tulis dengan nama yang cantik dengan huruf yang cantik ataupun dalam bahasa Arab ni dalam uh, tulisan Arab ni ada banyak khot khot ya, ada khot nahawa'an ah, khot apa, nasahnya ada khot apa kufinya eh. ada khot raka'ahnya banyak jenis ya, jenis tulisan-tulisan itu yang cantik-cantik ya kan Ha, jadi itu maknanya kesenian itu meletakkan nama Allah Subhanahu Wa Taala itu ya dapat pahala pahalanya itu diampunkan doh dosa kita kan okey seterusnya fadilat yang berikutnya yang ha, seterusnya kita tengok iaitu waqala sallallahu alaihi wasallam iza kataba ahadakum bismillahirrahmanirrahim rahmanir rahim rahman arrahman dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila menyurat salah seorang daripada kamu akan bismillahirrahmanirrahim maka hendaklah memanjangkan akan arrah arrahman. ar-rahman ya yakni segala hurufnya aa, serta aa, mengelokkan ha, eh? dengan segala hurufnya aa, serta mengel mengelokkan jadi Ar-Rahman itu maksudnya di, dipanjangkan ya. Eh, tulisan itu eh, ataupun disebutan itu eh, dan dielokkan kan dia ha, eh, dengan sebutan yang cantik lah maksudnya di sini ataupun tulisan yang sangat can cantik. Uh, Okey, seterusnya waqala sallallahu alaihi wasallam subhana waqala Allah subhanahu wa taala zina. Ini disebut waqala Allah waqala sallallahu alaihi wasallam uh, anna anna Allah subhanahu wa ta'ala jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Allah subhanahu wa ta'ala itu uh, zina sama bil kawakib uh, dia nak dia, dilahkan zina ni perhiasan ya yeah? uh, kemudian uh, وزينة الملائكة بجبريل بجبريل وزينة الجنة بخور القصور وزينة الأنبياء بمحمد صلى الله عليه وسلم وزينة الأيام يوم الجمعة وزينة الليل ليلة القدر وزينة الشهور بشهر رمضان وزينة المساجد بالكعبة وزينة القدر kitab bil Quran wa zinatul Quran bismillahirrahmanirrahim. Ha hmm, ini, ya, ini dia kata uh, disebut di sini dia katakan uh, keindahan ya. Ha sepuluh ya, keindahan. Ya. Ini ada kata apa? keperhiasan, sepuluh perhiasan. Ya Allah Subhanahu wa taala sebut ya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu sepuluh perhiasan. Ya. Apa dia? Sepuluh perhiasan itu yang akhir perhiasan sekali iaitu dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa dia lafaz Bismillahirrahmanirrahim itu? Dia kata itu uh, uh lafaz. Ya? Uh, Maksudnya kita perhiasan Al-Quran. -Qur, Al -Quran. uh, perhiasan Al-Quran itu ialah dengan Bismillahirrahmanirrahim. Uh, dalam Al-Quran kita tengok ada uh, 113 ya lafaz bismillahirrahmanirrahim ya dan 114 lah ya tak antaranya satu dalam ayat ya yang 113 itu aa, dalam permulaan surah kemudian aa, satu surah maksudnya aa, tak boleh mulakan dengan dengan bismillah ya ha iaitu surah taubah ya aa, surah taubah aa, tak boleh kita mulakan dengan bismillah terus baca tapi dalam ayat Al-Quran tu juga ada disebut uh, Bismillah. Jadi ada 114 ya, Bismillah yang terdapat dalam Al-Quran. Jadi kita perhiasan ha, uh, Al-Quran itu ialah nama Allah iaitu Ar-Rahman Ar-Rahim. Ya, 11. Jadi kita tengok hadis ni, terjemahan hadis ni yang saya bacakan tadi. Iaitu dan sabda Nabi sabda sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala menghiasi akan langit dengan kawakib. Maknanya bintang-bintang. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menghiaskan langit itu dengan bintang-bintang. Yakni matahari dan bulan dan bintang-bintang yang menghiasi. Ha? Ha, artinya ha, dia kata maksudnya di sini bintang, matahari, bulan. Ya. Ha, maksudnya ini Uh, yang menghiasilah menghiasi langit. Hmm. Itu Allah sebut. Ya, mana nak mencantikkan langit itu, ya? ya ada di sana bintang-bintang. Ada di sana matahari, ya. Ada di sana kita katakan uh, bulan, ya. Ha, dan bintang-bintang tu ada banyak jenis bintang. Ada yang besar, ada yang ke, ada yang kecil. Ya, kalau kita belajar ilmu apa? astronomi boleh katakan ya, di sana kan kita nampak bahawa alam jagat maya ini ya, yang luas ya, yang itu dikatakan luas tu tak dapat kita nak gambarkan macam mana ya. ha, jadi maksudnya ha, dihiaskan ya, dihiaskan dengan dengan kita katakan dengan yang disebutkan tadi itu ya sebagai perhiasannya jadi kita tengok di sana cantiklah perhiasan itu kan ha, kita tengok bintang tengok matahari kan ha. Okey, itu yang pertama disebut. Hebatnya. Kita kita sini ya. Allah Subhanahu Wa Taala mencipta mencipta alam ini kan. Kemudian, uh, yang kedua dia kata uh, dan uh, menghiasi ya dan menghiasi akan malaikat dengan Jibril. Ah uh, malaikat, uh, maknanya kata uh, kecantikan ataupun menghiasi para-para malaikat. Malaikat ni banyaklah. Ha, ratus ribu malaikat ni kan? Banyak. Ya, macam kita jugalah ya, tak dapat kita nak kira jumlahnya. Ha, dan mereka ini sentiasa sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perhiasan bagi malaikat ini dia kata iaitu Jibra, Jibrail. Ha, ataupun istilahnya dikatakan ketua bagi segala segala malaikat tu Jibra, Jibrail, kan? malaikat Jibra, Jibrail. Malaikat Jibrail ini ialah malaikat yang menyampaikan wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sahabat ataupun kawan rapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kawan kepada para-para anbiya. Ha, para-para anbiya misalnya nabi-nabi yang lain nabi lah, nabi yang terdahulu tu Nabi Ibrahim, Nabi Nuh dan sebagainya. Dan sebagainya. Itu dia Jibra, kan Jibrail. Ini dia merupakan perhiasan atau berkaitan zinah ya bagi segala malai, malaikat dalam bentuk segala kecantikan. Jadi kecantikan para-para alam alam malaikat malakut itu maksudnya kalau tidak ada Jibril maka di sana tidak ada keindahan ya, dan perhiasannya. Tak, ya. Dan kemudian yang kedua dia kata dan menghiasi akan syurga dengan anak bidadari. Ya, syurga itu maksudnya gambaran syurga itu cantiklah. Ya, tapi kecantikan syurga itu dihiaskan dengan bidadari bidadari ya ha, dan kita tak dapat nak gambarkan bidadari ni bagaimana cantiknya ya mungkin gambaran kita kita hanya dapat menggambarkan bahawa bidadari ni ha, perempuan kita katakan begitu kan ha, mana kecantikan pada kita manusia ni kita kata kecantikan itu wanita lah kan maka seperti itu disebut di sini bidadari ni seakan-akan wanita juga kan maksudnya ha, jadi cantiknya tak dapat kita nak nak gambarkan Ya, bagaimana ha, tak boleh kita nak gambarkan dengan hayalan kita di dunia ini sebab ya, tak terwujudnya eh, dia dalam dalam dunia ini kan kita kata ha. kemudian selain itu dia kata perhiasan bagi bagi kita katakan syurga kemudian uh, dan uh, mahligai ya perhiasan bagi ya, bagi syurga itu dengan anak bidadari dan mahligai dan menghiasi akan ambiak maksudnya dan maliga-maliga maliga mana maksudnya rumah-rumah istana-istana yang cantik-cantik ya dan sebagainya. Ya, kita sini pun kalau kita tengok dalam YouTube kan ditunjuk ada gambar-gambar yang uh, bunga-bunga taman-taman bunga laluan rumah-rumah yang cantik-cantik kemudian ada air-air mengalir dan sebagainya. Kita tengok itu pun kita dah terpegun kan. Itu yang dunia punya kita tengok kan tapi yang akhirat tu kita tak nampak ha yang menggambarkan syurga itu tak, tak boleh kita nak bayangkan tengok keadaan dunia tu begitu pun kita dah rasa terpunggun dah cantiknya airnya jernih kita katakan sebagainya ya ha jadi okey seterusnya disebut kat sini data ha, dan menghiasi akan anbiya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi para-para nabi para-para anbiya ini ya maksudnya kecantikan ataupun perhiasan kita katakan alam alam ambiyak ni para para ambiyak ini maksudnya Nabi Muhammad lah ya, yang dikatakan yang dapat menghias ya. ha? maknanya kemuncak daripada para para ambiyak para para rasul itu ialah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi kita lah ya nabi akhir zaman akhir zaman itu ha, jadi kita beruntunglah kerana mendapat nabi yang mana kata nabi yang mana nabi ini ataupun rasul ini bukan hanya setakat rasul biasa tapi rasul mendahului segala rasul maksudnya mendahului segala rasul dalam bentuk apa saja ya maksudnya kita katakan kalau dia tu ketua dia ketua kepada segala rasul ya kalau kita kata dari segi keindahan dari segi ke uh, dan sebagainya maka dia begitulah keadaan keadaan yang disebutkan dan menghiasi akan segala hari dengan hari hari jumaat. Ha dia kata yaumin, Jumaat, jumaah ya, hari jumaat. Ha ibu segala ha ibu segala hari kita katakan hari tu ju, hari jumaat ini. Bah hari jumaat ni ialah hari di mana banyak peristiwa berlaku pada hari ju, jumaat. Dia katakan kiamat pun akan berlaku pada hari hari jumaat kan. Tak berlaku kiamat selain daripada hari hari jumaat. Dan menghiasi akan segala malam dengan malam Lailatul Qa, Qadar dan kecantikan kecantikan malam-malam yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala siang dan malam ini, dan kecantikan malam itu maksudnya malam Lailatul Qa, Qadar, ya, di malam jatuhnya pada bulan bulan Ramadhan, bulan yang disyariatkan kepada umat kita, ya? umat Nabi Muhammad SAW untuk mendapat ya, pahala pada malam Lailatul Qadar ini. Itu dikatakan malam Tidak qadar dan mewarisi akan sembilan bulan uh, segala bulan segala bulan dengan bulan Ramadhan bulan Ramadhan nah, dan, me, dan menghiasi bulan eh, dalam setahun itu ada dua belas bulan maka antara dua belas bulan ini bulan Ramadhan lah bulan yang cantik maksudnya bulan yang uh, tanpa Ramadhan maksudnya tak tak besarilah keadaan bulan-bulan dalam tahun tahun berikutnya dan bulan ini dipersembahkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan diwajibkan berpuasa pada bulan terse tersebut kan ha, jadi kita boleh beribadat dalam bulan tersebut ya kita beribadat ya untuk nak mendapat kita katakan pahala untuk mendapatkan uh, tebusan dosa-dosa yang telah kita lah, kita lakukan dan pintu taubat sentiasa dibuka pada ma pada malam-malam bulan Ramadan bulan Ramadan ini ya kalau bulan kalau zaman-zaman Nabi Ibrahim kita kan zaman Bani Israel mereka tentukan hari-hari tertentu untuk mereka beribadat contohnya pada hari Sabtu ya mereka uh, ditentukan untuk beribadat beribadat ya kepada Allah Subhanahu Allah Subhanahu tapi kita umat Nabi Muhammad SAW ni pada bulan bulan Ramadan ya ha, uh, jadi kemudian menghiasi akan segala masjid dengan Kaabah dan menghiasi akan uh, mana kata menghiasi masjid itu maksudnya kecantikan Ha? ibu saya kita katakan segala masjid itu iaitu Ka Kaabah. Ya? Baitullah. kan? ha. Segala kitab dengan Quran. Ya? Mana kata kitab yang empat itu. Ya? Dabur, Taurat, Injil dan Al-Quran. Al-Quran lah merupakan apa, ha, penutup ataupun ha, pelengkap. Ataupun kita katakan mencantikkan. Ya. Wahyu wahyu Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala ya ha, jadi al-Quran dan menghiasi al-Quran dengan bismillahirrahmanirrahim yang akhir sekali maksudnya mengakhiri ya mengakhiri ini adalah... Ya, menghiasi al-Quran itu dengan bismillahirrahmanirrahim. Ya. inilah yang dikatakan yang disebutkan di sini dia kata 10 perkara yang uh, uh, hias uh, dihias 10 perkara dengan 10 10 perkara. Ya. istilahnya dia kata dihias sepuluh perkara dengan sepuluh perkara Tapi ni yang disebut kat sini Bismillahirrahmanirrahim itu Fadilat Bismillahirrahmanirrahim itu itu menghiasi dia ha, Al-Quran Al ha, Jadi bukan hanya setakat dalam Al-Quran saja sebab tu dalam hadis yang lain kalau kita jumpa ha, bila kita nak tidur pada waktu malam, ha, bila kita nak tidur ya kita ha, baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali 21 kali ya lalu kita baca sekali ya ini kita baca 21 kali ya ada hadis yang lain kita akan jumpa nanti hadis tu ya jadi disebut di sana kalau kita baca hadis ya, kita baca bismillahirrahmanirrahim 21 kali maka uh, tidur kita pada malam itu ya jadi tidak digang diganggu boleh uh, segala macam kemudaratan ya mungkin ada kalau kita akan disebabkan berbahaya uh, ataupun kena-kena benda-benda tajam kan dan sebagainya kan ha, jadi segala perkara-perkara yang mendatangkan kemurbahayaan kepada kita ya pada malam tersebut apabila kita nak tidur maka ya dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala ha, mungkin kalau kita niat untuk nak mengelak daripada rumah kita dimasuk oleh uh, pencuri dan, dan sebagainya itu mungkin telak sana kan itu itu saya tambah sajalah. Kan? Ha, jadi tapi disebut dari sana maksudnya dielakkan diri kita daripada maharabah marabahaya. Ha, jadi kalau hari ini mungkin ada di rumah kita kadang-kadang ancaman merompakkan dan sebagainya. Tapi kalau kita baca bismillah tu dengan tujuan itu dengan niat itu mungkin termakbul apa yang disebutkan di sini. Sebab Allah ya kita mengagungkan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan selain daripada ayat-ayat yang lainlah yang disebutkan di dalam Al-Quran Al dan sebagainya dan sebagainya. Jadi itulah ya yang dapat saya sampaikan pada malam ini yang berkaitan dengan Fadilat Bismillahirrahmanirrahim dengan hadis yang ketiga yang kita baca yang akhir ini, yang panjang sikit ni yang berkaitan dengan dikatakan uh, hias dihias 10 perkara dengan 10 10 perkara ya. Yang akhir sekali hiasan ya al-Quran itu dengan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi maknanya kita selain daripada ini maka kita ambil kesempatan ini untuk kita sentiasa melapaskan bismillahirrahmanirrahim selain daripada fadilat-fadilat yang disebutkan tadi itu maka di sana ya, yang pentingnya di sini iaitu kita nak mengagungkan Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala supaya dekat dengan ki, dengan kita sebab orang yang paling dekat dengan kita apabila kita selalu sebut Ya. Ha. Jadi kita selalu sebut orang itu, ingat orang itu, dia akan dekat dengan kita. Kalau dulu masa muda kita bercinta dengan seorang, kita katakan. Kita selalu sebut nama dia kan. Jadi sentiasa lekat di hati kita. Kan. Ha. Itu cerita itulah maksudnya ini berkaitan dengan ini juga kalau kita sebut kan kalau kita sentiasa sebut kan ha. tentang ha. bismillah dengan nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim ya apatah lagi kalau kita <coughs> berzikir dengan asmaul husna asmaul husna kita kata di sana sentiasa ya jadi maka sebab itu para ulama-ulama ya di dizikirkan dia ya dilapaskan dia ya dilaungkan dia dengan keadaan yang indah supaya kita suka untuk menyebutnya ya mungkin dengan bismillahirrahmanirrahim dengan lapas itu mungkin kita sebut dengan bismillahirrahmanirrahim kan jadi mungkin agak lebih ha, Kemudian ada apa? Bismillahirrahmanirrahim ha, kan, Jadi sebutan itu kadang-kadang uh, kadang Menusuk dalam ha, hati kita kan. Jadi itu akan, akan Jadi banyaklah Ha? Sebab itu dalam Al-Quran tu ada baca banyak bacaan-bacaan yang uh, uh, yang berjenis-jenis ya, dengan tujuan untuk nak memertabatkan ya Allah nama Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala itu. Jadi dalam ini marilah sama-sama ya, kita sentiasa menyebut bismillahirrahmanirrahim supaya dekat kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala selain daripada untuk nak mendapat fadilat-fadilat yang disebutkan tadi itu. Tapi yang pentingnya ini di sini ialah untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, itu saja

بسم الله الذي لا يضر مع شيء في الارض ولا في وهو السماء وهو السميع العليم اللهم دفعنا البلاء والوباء والغلاء والفحشاء والزنا والربا والمهن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصه وعن سائر بلاد المسلمين عامه يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين قبل الله منكم